Bismillahirrahmanirrahim. Uh, kita boleh mulakan sekarang uh, acara kita pada pagi ini. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan uh, salam bahagia kepada semua pelayar FB uh, langsung di BP. Ya. Pagi ini kita bersiaran dalam rancangan yang lama dijunjung, uh, Kuliah Penyelidikan Sastra atau KUPAS bilangan ke-19 bagi tahun 2022. Semoga kita semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sihat selalu dan ceria dalam melaksanakan tugas harian kita. Pada pagi ini kita bertemu lagi dalam kuliah penyelidikan sastra bilangan ke-19, anjuran bahagian penyelidikan sastra dengan kerjasama bahagian multimedia Dewan Bahasa dan Pustaka kuliah penyelidikan sastra ataupun nama ringkasnya kupas merupakan satu bentuk wacana uh, perbincangan mengenai isu-isu yang berkaitan uh, dengan hal-hal penyelidikan sastra di tanah air dan juga mungkin di antarabangsa juga ya dengan adanya kupas uh, kita berharap uh, dunia perbincangan dan kupasan penyelidikan sastra uh, tanah air menjadi meriah dan lebih rancak seperti pelayar-pelayar media sosial uh, Dewan Bahasa dan Pustaka sedia maklum ya. Kupas pada kali ini adalah bilangan yang ke-19 uh, Program ini akan berlangsung sebanyak dua kali dalam sebulan Dan uh, seorang tokoh akan diundang uh, bagi mempincangkan persoalan-persoalan Yang uh, berkaitan dengan penyelidikan sastra Seperti teori dan kritikan tokoh-tokoh tertentu serta soal kepengarangan sejarah sastra serta isu-isu sastra semasa. Selanjutnya dengan adanya program kupas sebegini akan meningkatkan apresiasi sastra kebangsaan dalam kalangan masyarakat menerusi media baru ya, di alam maya pada masa kini dan menunjukkan bahawa ilmu kesusasteraan itu sebagai ilmu yang berupaya mencakupi pelbagai bidang dan perlu difahami oleh seluruh masyarakat uh, bagi mengimbangi antara ilmu sains dan teknologi. Uh, saya tidak berhajat untuk bercakap panjang lah pagi ini ya. Uh, dan kali ini kupas bilangan ke-19 akan menampilkan pengkuliah kita iaitu yang berbahagia Dr. Raja Rajiswari Sitaraman seorang pesyarah bebas, penyair dan penterjemah dengan tajuk kuliahnya Penulis Kaum India dalam Sastra Kebangsaan, Peranan dan sumbangan. Sebelum itu, ya, saya sudah kenal Dr. Raja Rajiswari ini agak lama terutamanya dalam bidang kepenyairan Uh, sastra Melayu di tanah air dan beliau juga bukan calang-calang uh, orang yang bukan saja pandai uh, menulis puisi uh, malah beliau juga banyak bercakap tentang soal perkembangan sastra tanah air terutamanya yang melibatkan kaum India dan uh, secara khusus dan uh, sastra kebangsaan secara umum Saya bacakan uh, sedikit uh, biodata tokoh pengkuliah kita pada kali ini Uh, Dr. Raja Rajeswarisitarahman dilahirkan di Kualipirak uh, dan mendapat pendidikan awal di Pirak juga uh, dan seterusnya di Pulau Pinang. Beliau merupakan pemegang ijazah Dr. Falsafah dalam bidang kesusasteraan Melayu daripada Akademi Pengajian Melayu Universiti Malaya, uh, ijazah Sarjana Sastra uh, dan ijazah uh, Bachelor Sastra daripada Fakulti Bahasa Moden Komunikasi Universiti Putra Malaysia. Beliau juga memiliki diploma penterjemahan profesional yang diterima daripada Persatuan Penterjemah Malaysia serta sijil perguruan pengajian bahasa Inggeris uh, daripada Maktab Perguruan Sultan Abdul Halim uh, Kedah ya. Uh, dalam bidang kerjaya beliau Dr. Raja Rajeswari Uh, bertugas sebagai guru bahasa Melayu dan guru bahasa Inggeris di beberapa buah sekolah uh, di terutamanya di Kuala Lumpur dan di Selangor uh, beliau juga uh, pernah menjadi seorang pesyarah di Jabatan Bahasa Melayu uh, IPG Kampus Bahasa Melayu uh, serta uh, turut uh, menjadi seorang uh, pesyarah bebas di Aswara Uh, serta Fakulti Pendidikan Universiti Malaya. Uh, beliau juga terlibat uh, dalam kerja-kerja Persatuan Penterjemah Malaysia, ya. Uh, sehingga kini uh, dalam bidang kepenyairan kita tidak uh, tidak perlu banyak bercakap tentang uh, kedudukan uh, raja-raja suari uh, dalam. Uh, Dunia Sastra Tanah Air Kerana beliau sudah saya fikir Bertahun-tahun lamanya ya Kita lihat namanya terpapar Dalam media masa Terutama dalam bidang Puisi dan kajian sastra Karya-karya beliau Sajak-sajaknya muncul Dalam majalah Anis Al-Islam, Berita Harian Berita Minggu, Dewan Agama dan Falsafah Dewan Masyarakat, Dewan Sastra Dewan Siswa ya, eh, begitu banyak sekali ya uh, sama ada media yang di uh, media cetak yang dihasilkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka uh, serta media-media masa yang lain. Uh, puisi beliau turut terlibat uh, termuat dalam beberapa antologi puisi terbitan uh, penerbit uh, tempatan maupun antarabangsa. Uh, kemudian kita lihat juga uh, beliau mempunyai uh, satu kumpulan puisi persendirian ya, yang berjudul Mekar Bunga dihasilkan pada tahun 2006 uh, saya fikir sumbangan uh, Dr. Raja Rajeswari sangat besar kepada dunia sastra kita selain daripada kerja-kerja puisi malah beliau turut memberikan kuliah-kuliah dan juga membentangkan banyak kertas kerja dalam bidang penyelidikan sastra dan saya fikir ini adalah satu peluang yang sangat baik untuk kita sama-sama uh, menerima dan berkongsi menerima idea-idea yang akan dikongsikan oleh beliau uh, dalam kupas uh, yang ke-19 kali ini. Uh, justru itu saya fikir kita tidak perlu uh, berlengah-lengah masa lagi dan uh, saya serahkan program kita yang seterusnya mendengar kuliah yang akan disampaikan oleh Dr. Raja Rajeswari yang berjudul Penulis Kaum India dalam Sastra Kebangsaan Peranan dan Sumbangan. Saya persilakan kepada Dr. Raja Rajeswari untuk meneruskan kuliah beliau. Silakan. Terima kasih Puan Zaleha Ahmad. Salam keluarga Malaysia dan uh, terlebih dahulu uh, izinkan saya merakamkan uh, sekalung penghargaan uh, kepada pihak uh, Dewan Bahasa dan Pustaka khususnya bahagian uh, penyelidikan sastra dan multimedia atas ruang dan peluang yang uh, diberikan uh, untuk berkongsi sekulimit uh, Kemahiran dan pengetahuan yang ada uh, tentang uh, sastra kebangsaan. Jadi uh, perbincangan saya saya akan uh, terangkum semua terangkum sekali ya uh, serentak saya akan bicarakan uh, peranan penulis kaum India dalam sastra kebangsaan dan termasuk juga sumbangan mereka di situ dan uh, yang slide yang akan dipaparkan uh, itu adalah uh, panduan saja sebenarnya ada banyak lagi ya yang uh, boleh ya uh, okey uh, dikongsi dan saya akan uh, berkongsi dengan anda uh, sebentar lagi dan selepas 30 minit uh, saya mengharapkan uh, sesi uh, pertanyaan daripada para pelayar media sosial sebab uh, lebih afdal lah, kalau uh, sesi ini uh, sesi dua hala uh, bukan uh, yang uh, saya hanya yang bercakap lah. Okey, jadi apabila kita uh, berkata tentang uh, penulis kaum India dalam sastra kebangsaan, maka kita wajar menyorot uh, sebelum uh, negara memperoleh uh, kemerdekaan. Uh. Jadi, uh, memang dirintis oleh seorang uh, yang bernama Nagalingam. Uh, dan Nagalingam uh, berasal dari Parit Buntar uh, Perak dan... Uh, memang uh, Nagalingam merupakan uh, perintis yang meletakkan batu asas dalam kalangan kaum India terkemudian yang berkarya dalam bahasa kebangsaan. Jadi uh, cerpen beliau uh, yang diterbitkan uh, uh, pada 17 dan 24 Mei 1932 dalam Bahtera uh, berjudul Cerita orang yang tiada menerima syukur okey daripada judul dan uh, laras bahasa serta uh, lenggam uh, penceritaan uh, daripada uh, cerpen uh, tersebut uh, uh, kita memang uh, tahu bahawa itu adalah cerpen terjemahan, okay? Uh, cerpen yang diterjemahkan diter, uh, uh, dari bahasa Tamil ke bahasa Melayu sebab uh, latar tempat dah, uh, berfokus uh, bukan uh, di Malaysia, tapi uh, uh, di negara India. Okay? Jadi uh, Walaupun okay, uh, cerpen uh, yang uh, tersiar uh, pada tahun 1932 itu merupakan cerpen terjemahan, namun uh, sumbangan beliau dikatakan uh, amat bernilai dalam sastra kebangsaan sebab uh, pada ketika itu. Uh, banyak cerpen uh, diterjemahkan oleh generasi terkemudian uh, yang berkarya pada era ke abad ke 60-an dan 70-an uh, itu adalah uh, Mendapat ilham daripada cerpen uh, pertama uh, uh, yang tersiar dalam sastra kebangsaan kita uh, selepas tersiar uh, cerita orang yang tiada menerima syukur tu uh, memang boleh dikatakan selama tiga tiga dekad lah okay uh, tidak ditemukan uh, sebarang karya penulis kaum India dalam sastra kebangsaan hal ini uh, demikian kerana uh, uh, Memang okey negara kita okey uh, di bawah agama uh, nak uh, uh, kolonialis dan uh, uh, perang dunia kedua uh, meletus dan juga pendudukan uh, Jepun nak uh. jadi ini yang menyebabkan terbantuknya uh, penyiaran cerpen uh, dalam kalangan kaum India dalam uh, media cetak. Uh, namun demikian uh, kekosongan ini hanya bersifat sementara sahaja sebab uh, selepas negara memperoleh kemerdekaan uh, muncullah uh, penulis kaum India yang lebih komited uh, dalam uh, penulisan kreatif dan ini memang uh, yang kajian saya yang tersiar dalam berita harian pada 6 Februari 1999 boleh dirujuk ya okey dan uh, selepas tu uh, pada dekad uh, 1960-an, okay, selepas kemerdekaan, uh, selepas tiga tahun, uh, ditemuka ada cerpen-cerpen uh, seperti Joseph Silverm, NS Maniam yang menggunakan uh, uh, nama samudra NS. Uh, Joseph Selvam juga menggunakan uh, nama pena uh, Elili dan Yusuf uh, S sebab uh, beliau uh, memang mahir pelbagai bahasa uh, antaranya uh, bahasa Mandarin uh, dan juga uh, Jawi okey uh, beliau boleh ya menulis dalam uh, Jawi uh, dan uh, selepas uh, ni ya uh, jo I mean uh, joseph Selvam, ataupun boleh dikatakan uh, uh, era yang samalah dengan joseph Selvam, uh, uh, memang ad lahirlah macam uh, penulis seperti A Nagapen okey P Palnepen ni anak didik uh, ayah saya uh, Ignatius Dave uh, G Susai ni cikgu saya cikgu saya di uh, Ipoh okey uh, sekolah tinggi Methodist Ipoh uh, pada dekad 1979 eh uh, uh, saya sempat uh, berguru dengan beliau selama um, tiga bulan uh, dan uh, uh, memang mereka aktif uh, menghasilkan uh, karya dalam bahasa Melayu dan pada masa yang sama menterjemahkan uh, karya dari bahasa Tamil ke bahasa Melayu Okey jadi uh, sebenarnya uh, penterjemahan karya uh, daripada penulis uh, pada dekad uh, 70-an uh, 60-an dan 70-an ini membantu mendekatkan uh, masyarakat uh, bukan Melayu dengan masyarakat Melayu uh, melalui karya. Jadi sumbangan uh, mereka memang amat bernilai. Dan apabila kita melihat cerpen-cerpen uh, yang diterjemahkan Serta cerpen-cerpen Yang dihasilkan Secara asli Dalam bahasa Melayu Slide seterusnya Jadi kita nampak Bahawa Saya akan bacakan beberapa judul yang Agak penting Sebagai contoh Cerpen Cerpen yang diterjemahkan oleh uh, G Susai uh, berjudul uh, wanita malang okey uh, karya Anna Mary uh, Cepu pahala oleh uh, ni oleh S uh, Anbandan okey bahana kesetiaan teruji oleh Mahatma Gandhi okey uh, uh, dan Depanya pun pula uh, mengalihbahasakan empat uh, cerpen uh, dari bahasa Tamil ke bahasa Melayu uh, iaitu uh, cerpen uh, garisan selari eh uh, karya Debaki Manalna uh, seorang penulis yang terkenal uh, dalam bahasa Tamil uh, Lintah darat uh, karya uh, M Anbu Chelwam uh, Datuk Kanapen karya R Kartigesu Orang Tuah Mutusami karya S Wadiwelu okay dan semua uh, cerpen ini uh, memang terhimpun dalam koleksi cerpen Malaysia okay memang uh, kajian saya dalam kajian saya uh, memang uh, dipaparkan tentang uh, uh, intipati ya ataupun pemikiran uh, dalam cerpen-cerpen tu secara terperinci ya. Uh, jadi apabila kita melihat cerpen-cerpen uh, uh, yang dikarang pada peringkat awal uh, selepas uh, negara uh, memperoleh kemerdekaan, uh, kebanyakan cerpen tu uh, memaparkan dengan mas, uh, memaparkan tentang masalah yang dihadapi oleh masyarakat India yang baru berhijrah ke tanah Melayu, okay dari negara India. Uh, dan antara masalah yang dikemukakan uh, adalah tentang masalah penderitaan hidup uh, uh, di ladang-ladang getah sebab uh, imperialis yang membawa mereka ke sini. Uh, jadi uh, uh, pada peringkat awal pada sangkaan mereka semuanya indah, tapi sebenarnya tidak uh, memang uh, uh, tidak uh, seindah seperti yang digambarkan. Jadi semua keluhan rintihan itu memang uh, memang uh, dilontarkan dalam cerpen, eh, terutama sekali ya eh, penderitaan hidup eh, di ladang-ladang getah di mana eh, mereka eh, mengaut keuntungan eh, dan orang tengah yang mendapat keuntungan yang lebih dan mereka pula yang penoreh getah ni eh, memang eh, masih uh, berada dalam kemiskinan ya. Uh. Uh, layanan uh, buruk oleh penjajah British yang membawa mereka ke sini, tanah Melayu dan isu kewarganegaraan, uh, sukar uh, mendapat uh, kewarganegaraan. Dan semua uh, masalah ini ya uh, boleh ditemukan uh, dalam cerpen berjudul Dua Mangga dan Kunci. Okey, kad pengenalan merah sebab selepas beberapa tahun masih ya tidak mendapat kad pengenalan biru ya. jadi status mereka masih ya dianggap sebagai warga asing ketika itu. Uh, dan beginilah kehidupan. Okay, uh, jadi uh, uh, cerpen yang dikarang pada ketika itu memang memaparkan masalah yang dihadapi secara persendirian oleh mereka. Uh, uh, sebab memang uh, karya kreatif adalah rakaman uh, peristiwa yang berlaku uh, pada ketika itu. Jadi itu uh, uh, yang berlaku, uh, itu yang dipaparkan oleh mereka tetapi di sebalik yang cerpen-cerpen yang membawa tema sedemikian, ada juga cerpen yang memaparkan nilai yang positif daripada penulis yang sama nilai yang positif seperti cerpen yang dikarang oleh Sumedi Tanggeraj yang berjudul Jalan Baharu, yang mengisahkan ibu tunggal, yang bersemangat untuk berdikari tanpa membebankan anaknya selepas mendengar nasihat jiran yang berbangsa Melayu, jadi kita nampak pada peringkat awal, memang memaparkan tentang masalah yang dihadapi tetapi selepas tu sudah ada peralihan apabila mereka mula bergaul uh, uh, secara akrab uh, dengan uh, masyarakat uh, Malaysia ketika tanah Melayu uh, ketika itu maka mereka dapat menghargai ya uh, semangat kejiranan dan itu dipaparkan dalam uh, cerpen mereka uh, seperti yang di uh, kata, uh, yang dikatakan oleh apa uh, Sumadi bahawa uh, selepas mendengar nasihat daripada jiran yang ber samla Melayu Fatimah. Okey maka uh, beliau uh, berhasrat untuk terus kekal uh, berada di uh, Tanah Melayu. Okey. Uh, uh, dan juga uh, cerpen uh, satu lagi cerpen, okey cerpen Jembalang uh, oleh karya uh, Lazarus. Uh, okey juga mendedahkan hubungan erat antara masyarakat pelbagai kaum di Tanah Melayu, uh. okey. Semua tu okey memang uh, boleh dirujuk dalam uh, kajian saya pada tahun uh, ni. Uh, 1998 11 okey jadi uh, slide seterusnya okey uh, jadi uh, memang uh ada transformasi dalam pemikiran mereka uh, selepas uh, era ke-17 okey eh, maaf era ke-70 ah uh, era ke-70 ah uh. uh, dekad uh, 70-an uh, 80-an uh, cerpen-cerpen uh, yang uh, memaparkan tentang uh, hubungan sosial antara uh, masyarakat uh, tanah Melayu uh, tetapi uh, pada dekad uh, 80-an uh, memang uh, boleh dikatakan hampir semua uh, penulis kaum India mula berkarya secara komited ah uh, dalam bahasa Melayu tiada lagi yang uh, cerpen terjemahan ah uh, seperti yang ada pada dekad 60-an dan 70-an semua berkarya dalam uh, bahasa Melayu dan uh, mereka agak konsisten ah uh, dalam uh, uh, dalam berkarya okey jadi uh, dekad 1980-an uh, kita boleh menyaksikan uh, kehadiran penulis ah uh, okey yang memang dikenali oleh semua uh, Sarojadevi Balakrishnan, ah uh, okey uh, Kamalah Supaya V Suresh Kumar ah uh, SV Vijay Devan, Omana M Mahendra, Devraj P Tangaraju, Amarjit Singh. Okey dan semua ni ya, memang ya, tersiar dalam Uh, tulisan saya, tunas cipta yang tersebar pada tahun 2012, okay, uh, dan cerpen-cerpen uh, yang dihasilkan oleh mereka tu memang memaparkan perpaduan dan keharmonian hidup uh, pelbagai kaum di Malaysia. Uh, jadi kita lihat transformasi ya pada peringkat awal uh, tentang masalah yang dihadapi, okey apabila baru berhijrah ke tanah Melayu, selepas itu uh, uh, apabila mereka mula bergaul dengan masyarakat uh, masyarakat Malaysia, okay, uh, keharmonian hidup dan seterusnya pada dekad uh, 80-an okey uh, uh, kegembiraan mereka dirakamkan dalam cerpen uh, cerpen uh, mereka sehingga mereka uh, ingin terus uh, kekal uh, bermastautin di uh, tanah Melayu dan melupakan hasrat untuk berhijrah ke negara India okey uh, macam uh, boleh dikatakan uh, macam uh, Cerpen-cerpen uh, perpaduan dan kema keharmonian hidup uh, pelbagai kaum, Okey macam uh, Sarojah Devi ya, uh, uh, cerpen Kandasami ya, uh, okay yang agak terkenal uh, ketika itu uh, pada dekat uh, 1980-an uh, menampilkan watak Kandasami seorang porter uh, di stesen kereta api yang Uh, cinta akan apa uh, tanah Melayu yang memberikan uh, rezeki uh, yang lumayan dan uh beliau banyak uh, mendapat bantuan daripada jirannya tuan haji Meriam menyebabkan kandasami tidak menaiki kapal sri laksmi uh. nama kapal uh, tu uh, dulu memang uh, pelayaran uh, menggunakan kapal lah uh, menaiki kapal yang bernama sri laksmi untuk pulang ke india sebaliknya mengambil keputusan untuk terus menetap di malaysia jadi semua uh, rasa kegembiraan semua perasaan uh, gembira uh, berada di apa uh, warna bumi ya tanah emas ni dipaparkan dalam cerpen oleh penulis kaum India yang berkarya ketika itu dan cengkaman normal satu lagi cerpen yang sangat terkenal nukilan Sarojadevi Balakrishnan yang memaparkan tentang ketulusan jiwa Sheila dan Nasida yang berusaha menyelamatkan Mailing oleh ibu tirinya okey Uh, dan Madam Wong uh, uh, daripada Bapa Ayam. Okey, jadi kita nampak uh, jadi judul cerpen tu Anggrek Berkembang uh, di Puncak Hati ya uh, memaparkan uh, kegembiraan dan juga uh, semangat kerjasama, semangat toleransi, semangat kerjasama yang uh, wujud dalam kalangan uh, jiran berbilang bangsa di Malaysia. Okey, uh, cerpen ini dikarang pada uh, Dekad 1980-an. Okey. Dan uh, Saroj Devi juga uh, mula uh, meneroka uh, uh, tema-tema yang apa tu yang uh, berlainan sedikit ah eh? uh, macam tema tema berkaitan dengan alam sekitar okey alam sekitar eh? dan uh, itu dilakukan pada dekad uh, 1990-an eh? okey dekad 90-an eh? uh, pada peringkat awal tu macam kegembiraan berada di Malaysia dan sebagainya uh, kehidupan harmoni lepas tu uh, era 1990-an uh, lebih kepada uh, Uh, lebih kepada alam isu-isu alam sekitar, uh, sains dan uh, dan isu semasa dan uh, ini boleh dikatakan sebagai transformasi dalam jagat pencerpenan Melayu uh, oleh penulis kaum India yang berkarya pada dekad 1950-an, okey. Uh, Sarojadevi banyak uh, menulis tentang uh, kehidupan serangga, haiwan, alam flora dan uh, alam uh, fauna. Dan antara cerpen Sarojo Devi yang berbicara tentang alam sekitar ialah cerpen Lambayan Malar Hijau. Eh, cerpen terkenal eh, yang eh, memang eh, eh, saya rasa semua pernah membaca. Eh, Bukit sekikih mengaum dalam bayangan pohon arah kilau kemilau kandil hijau di sepenjuru pantai Peru. Pengantin hitam dan banyak lagi. ya eh, Saya tak perlu eh, menyatakan eh, terlalu banyak. Eh. Eh, dan apabila eh, berlaku transformasi dalam tema dan juga pemikiran dan juga pengolahan Cerita dalam cerpen uh, oleh Sarojah Devi. Okey, memang jejak itu diikuti uh, oleh uh, penulis uh, kaum India uh, yang komited dalam uh, penulisan cerpen. Uh, Okey, uh, jadi saya boleh katakan transformasi yang dimulakan oleh Sarojah Devi uh, diteruskan oleh Utaya Shankar Sb. Okey, Uday uh, Shankar Sb uh, yang menggunakan nama pena. Okey, uh, Leonard Lor, Hanuman O. Dan juga uh, nama Syafi'i uzain garib, okay. Uh, mula uh, mencipta cerpen-cerpen bercorak eksperimental uh, yang ada dua makna, Okey, Yang ada dua makna uh, ber, uh, bermaksud cerpen itu boleh dilihat dari dua sudut. Ha? Uh, antara uh, contoh cerpen uh, CAT, cat. chat. Okey, uh, chat ni okey kita boleh lihat sebagai kucing dan kita juga boleh lihat sebagai warna. Uh, jadi apabila kita uh, meneliti cerpen-cerpen uh, beliau memang kita nampak ada ada dua perkara yang disampaikan serentak kucing dan juga chat. Okey, uh, itu adalah sindiran yang halus ya. Okey dan juga uh, liar. Okey, liar juga dui makna Uh, boleh dikatakan sebagai seorang yang penipu pembohong dalam bahasa inggris liar dan, dan juga seorang yang uh, ganas buas okey jadi uh, itu adalah uh, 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 cerpen eksperimental lah yang diteroka oleh beliau banyak lagi ya okey uh, dia sebuah pentas dan drama Paul Latik adalah okey uh, tentang sindiran eh, akan uh, politik okey Paul Latik tu politik ya uh, sebab tokoh di situ adalah politik dan cerpennya SB ya okey itu juga memang uh, sindiran halus eh, akan uh, uh, dengan izin special branch okey then uh, Utai Shankar SB juga okey memaparkan budaya masyarakat India dalam cerpen-cerpen uh, dan uh, budaya masyarakat Tamil dan Malayalam sebab uh, beliau berketurunan Malayalam uh, jadi uh, doa tahun baru di situ kita boleh nampak uh, yang uh, cuba uh, uh, menerangkan uh, tentang sambutan uh, tahun baru uh, uh, keturunan Malayalam okey di Malaysia um, dan cerpen-cerpen lain tu okey uh, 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 macam Kata kali Nayagi, okey uh, panchayat persaudaraan Banyan tu banyak ah okey uh, memang uh, sudah ada transformasi pemikiran dah yang boleh saya katakan sebagai eksperimental lah okey uh, jadi uh, selepas uh, dekad 1990 an alaf baru uh, kita melihat uh, ramai penulis uh, uh, yang mula uh, Menggulati yang cerpen ya. Uh, antaranya okey boleh ditemukan uh, dalam antologi cerpen Wanakam uh, okey uh, Devi okey Sri Wali uh, Sri Daram kita nampak uh, Balachandra Sri Tani Batmawati Vijayalakshmi Ganesan uh, Dorosami okey dan banyak lagi ya uh, okey uh, cerpen saya pun termuat dalam antologi tu uh, okey ketika tu uh. Dan kita tidak boleh melupakan uh, sumbangan uh, penulis uh, yang uh, menyumbang dalam jurnal deskriptif, uh, sebab uh, itu juga uh, turut memperkaya uh, hazana uh, sastra kita, uh, sastra kebangsaan kita. Bermakna uh, serentak uh, dalam jurnal kreatif uh, dan juga uh, deskriptif. Uh. Okey, dalam bidang deskriptif, okey uh, boleh ditemukan nama-nama seperti uh, okey uh, Krishnan Muniyam, Vijayalakshmi, okey. Uh, Saravanan Sarawanan eh uh, Empresi Sami okey uh, ataupun uh, beliau menggunakan nama Peri Mutel okey uh, artikel saya pun banyak tersebar ketika itu uh, dan uh, apa yang telah dimulakan oleh uh, generasi terdahulu okey uh, disambung uh, oleh penulis-penulis muda yang kini uh, berkarya okey uh, dalam uh, bahasa uh, kebangsaan kita, okay, uh, kita boleh temukan karya-karya uh, yang penulis muda yang yang ketika ini ya uh, seperti J K Kaitri Arumugam lebih kepada penyelidikan sastra, yo, ya? uh, dan J Kumari lebih kepada yang artikel-artikel yang berkaitan dengan dengan, dengan suasana uh, isu semasa, okey, isu semasa. Jadi um, apabila uh, kita menyorot uh, yang transformasi uh, pemikiran uh, dalam uh, cerpen uh, penulis kaum India, slide seterusnya. Uh, memang uh, kita lihat uh, ada juga wajah-wajah baru uh, yang lahir daripada uh, daripada minggu penulis remaja. Okey, uh, minggu penulis remaja uh, antara nama uh, yang uh, yang boleh dikatakan uh, yang get berkarya selepas menyertai MPR um, seperti. Uh, pelajar saya sendiri ya, Shina. Okey, Shina. Okey, Shina Chakrabarti. Uh, lepas kita juga uh, boleh uh, melihat nama-nama seperti Sanisha Bokoraja. Okey, dengan uh, cerpen uh, Puteri Kesayangan. Uh, yang menggambarkan kasih sayang seorang ayah terhadap anak gadis tunggal lah, yang kehilangan ibu lah, pada usia muda uh, dan juga uh, cerpen oleh Ilawarasan Hassan Supaya, okay, yang menyorot lima yang dilalui oleh pelajar di sekolah. Okey. Uh, selepas tu ramai ya sebenarnya kalau saya nak sebut tu banyak uh, nama uh, tetapi saya hanya memilih yang betul yang konsisten ah uh, berkarya. Okey. Uh, jadi uh, ketika ini ya uh, okey uh, ketika ini ya uh, yang uh, mula uh, berkarya secara uh, konsisten ya uh, okey uh, uh, selain uh, yang disebut uh, pada dekad uh, 1980-an dan 90-an okey uh, sarawanan piwiram itu jemani okey uh, anuradha chellaya okey uh, Danny shankar okey navin manogaran arsu uh, sp sharmin uh, sivaraman j lakshmi tangaraju okey ya uh, um, Pandian Velusami, okey, uh, Kumari Marimutu dan Tanusha Shan Naden. Ini sekadar contoh kalau saya nak senaraikan tu agak panjang ya. tetapi kita lihat apa yang telah dimulakan oleh uh, dimulakan oleh uh, pada dekad 1930-an memang membuahkan hasil selepas beberapa dekad. sebab kalau kita meneliti ya uh, apa graf okey uh, pada peringkat uh, awal okey uh, memang uh, pergerakan ke arah uh, ini uh, memang nampak pergerakannya dan kemuncak adalah pada uh, zaman uh, 1990-an dah dekat 1990-an dah uh, sebab ketika tu uh, penulis kaum India yang memenangi ya uh, hadiah okey hadiah terlalu ramai okey terlalu ramai ya dan kita boleh melihat dalam antologi uh, menara uh, yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan uh, Pustaka dan itu adalah disebabkan oleh sayembara uh, sayembara yang diwujudkan ya uh, okey uh, oleh pihak Dewan Bahasa dan uh, Pustaka dan selepas tu sayembara memang okey uh, uh, tidak uh, begitu uh, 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 tidak konsisten, no? dan uh, selepas tu uh, dihidupkan semula, semula uh, saya berah pada tahun uh, 2021, okey 2021, uh, 2022 uh, untuk uh, merancakkan lagi ya penulisan dalam kalangan penulis kaum India sebab sayembara penulisan Menara ni satu-satunya sayembara yang uh, apa uh, dibuka khusus ataupun ditawarkan khusus untuk uh, penulis yang bahasa ibundanya bukan bahasa Melayu. Uh, jadi uh, antara usaha murni yang dilakukan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka adalah untuk uh, meningkatkan uh, bilangan penulis uh, kaum India dalam uh, jurnal cerpen dan uh, puisi. Okey. Jadi uh, daripada apa uh, saya merah nilah lahir wajah-wajah baru ya. Dan uh, ada juga inisiatif baik uh, yang dilaksanakan oleh apa uh, uh, oleh Danny Shankar uh, dan Arasu SP ya uh, sebab mereka lebih fokus pada uh, penerbitan uh, antologi puisi ya. Uh, uh, satu antologi satu bulan okey uh, jadi uh, itu adalah usaha yang baik. Okey, uh, Utai Shankar juga uh, melaksanakan uh, penerbitan antologi uh, yang memuatkan uh, sajak, uh, cerpen, uh, essay dan fragment novel. Uh, dan uh, Gayatri okey, lebih kepada penyelidikan sastra kanak-kanak uh, dan uh, saya sendiri ya uh, memang terlibat dalam pengantarabangsaan uh, sastra kebangsaan. Eh. Jadi, uh, Bak uh, kata pepatah Melayu, ah. uh, apa, uh, uh, apabila okay kita ada uh, macam uh, uh, macam uh, semua penulis kaum India berfokus pada satu-satu bidang uh, dan uh, melaksanakan secara intensif. Okey aa uh, uh, maka uh, kita dapat melonjakkan uh, kegemilangan uh, sastra kebangsaan uh, bukan sahaja uh, di Malaysia tapi juga di uh, persada antarabangsa okey uh, dan uh, uh, dan uh, slide seterusnya okey uh, jadi, uh, jadi di, di Malaysia, okay sebenarnya, okay sudah ada wajah-wajah yang baru, uh, yang uh, mula uh, berkarya uh, dalam uh, kesusasteraan uh, kebangsaan, uh, dan uh, kita semua berharap uh, mereka uh, berkarya secara konsisten, uh, sebab uh, hanya melalui uh, uh, penulisan secara konsisten uh, ni maka kita dapat. Uh, uh, mengapai kecemerlangan dan uh, meraih banyak hadiah dan dalam uh, dalam konteks ni uh, memang uh, apa yang dilaksanakan oleh dewan bahasa dan pustaka memang membantulah dengan, dengan menghidupkan semula uh, sayembara uh, penulisan uh, ni ya uh, menara okey di mana kita boleh hantar uh, sajak dan uh, cerpenlah uh, khusus untuk penulis uh, bukan Melayu. Okey, uh, juga terbuka kepada penulis yang berkarya uh, penulis keturunan tionghoa lah, okey yang berkarya dalam bahasa kebangsaan. Okey, uh, jadi uh, fokus uh, pengkaji pada ketika ini uh, sebab uh, untuk uh, bahasa dan sastra kebangsaan um, uh, Mengapai kecemerlangan yang lebih tinggi maka semua uh, harus uh, bergerak serentak di dalam dan luar negara okey uh, jadi uh, di, di dalam negara sahaja kalau okey uh, kita dapat memeriahkan sastra kebangsaan tetapi kalau di uh, apa di luar negara suasanya uh, suasananya suram okey tidak begitu uh, uh, begitu indah okey jadi atas inisiatif tersebut dan juga atas uh, uh, permintaan Uh, warga dunia, uh, saya boleh katakan warga dunia lah sebab hampir dah uh, dari semua negara yang ingin menikmati keindahan kesantunan uh, yang uh, karya kita uh, dalam uh, bahasa kebangsaan. Uh. Jadi uh, mereka uh, menawarkan uh, peluang untuk uh, menterjemahkan puisi dari bahasa inggris ke bahasa melayu dan yang ni memang tersiar dalam dewan sastra okey diusahakan oleh encik germain drugenhood dari spanyol okey jadi point editions tu dengan izin ya? poetry international okey jadi usaha mereka dalam menyebar luaskan sastra kebangsaan juga kita tidak boleh ya pandang enteng uh, sebab uh, point editions ni uh, majalah elektronik ya yang banyak uh, apa uh, menyebar luaskan ya, yang karya-karya kita peringkat uh, dunia saya boleh katakan ya, sebab sekali karya tersiar dalam uh, uh, majalah elektronik uh, point editions maka serentak ah, mereka menguasai pasaran dunia Okey, jadi uh, bukan se, tapi setakat ini ya, setakat ini puisi-puisi uh, puisi -puisi, uh, uh Penulis penyair Melayulah yang telah mendominasi ya, uh, yang Point Edition, antaranya sastrawan negara datuk Zurina Hasan, Oke okay, uh, Latif Mohidin, uh, Puan Mahaya dan uh, puisi saya sendiri mer pernah uh, uh, merentas benua. Uh, jadi uh, sambutan yang diterima Oke okay, uh, untuk dalam uh, uh, sastra kebangsaan ini memang uh, memberangsangkan lah, saya boleh dikatakan uh. slide Selak terusnya. <coughs> Okey, uh, jadi puisi-puisi uh, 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 yang diterjemahkan oleh penulis sendiri uh, boleh dibaca uh, dalam uh, betul. Uh, uh, uh dengan izinlah blog poetry bridges poetry bridges ini juga diusahakan oleh kawan saya Malgor Zata Zurika dari negara Poland secara peribadi ya beliau meminta saya untuk menterjemahkan puisi dari bahasa Inggeris ke bahasa Melayu dan semua puisi itu okay memang tersiar dalam blog beliau dan kita boleh melihat mereka telah membuka ruangan khusus untuk puisi antarabangsa dan kita boleh lihat lihatlah ada puisi bahasa Melayu dalam bahasa Melayu ah jadi banyak beratus-ratus puisi ya telah penulis ni ya terjemahkan dan permintaan masih lagi tinggi okey untuk sastra kebangsaan kita dan pada tahun lalu oleh sebab saya menangani banyak uh, media elektronik uh, antarabangsa uh, khususnya okey uh, puisi-puisi yang diterjemahkan ke ke bahasa Melayu ni maka tugas dan tanggungjawab ini sekarang diambil alih oleh uh, sahabat saya Dr Irwan Abu Bakar uh, sebab kita tidak hendak uh, apa um, terbantutlah okey uh, pemaparan uh, puisi uh, Uh, Melayu dalam uh, media antarabangsa, okay? Sebab mereka memang menguasai dunia, okay? Semua, saya rasa hampir semua negara memang uh, akan tersiar uh, puisi apabila uh, masuk ke ruangan yang uh, ni yang Poetry Bridges dan juga yang uh, Point Editions, uh, uh, dan tugas-tugas uh, ini uh, dilaksanakan secara ikhlas dan gratis, uh, tidak ada sebarang uh, ni, ya uh, honorarium atau bayaran uh, demi sastra kebangsaan. Okey, uh, seterusnya okey ya uh, di luar negara uh, saya uh, memaparkan semua ni sebab uh, memang uh, uh, walaupun uh, bicara kita adalah sumbangan penulis kaum India dalam sastra kebangsaan tetapi okey uh, pengkaji ingin memperlihatkan uh, senario di luar negara yang mengalu-alukan kita untuk uh, uh, Penu, ini bukan hanya untuk penulis kaum India ya, ini untuk uh, semua uh, penulis, okay, uh, yang bergelar, okay, warga Malaysia, okay, yang memegang kad uh, my, my cut dan my kit, okay, uh, memang mereka mengalu-alukan kita untuk uh, ni ya uh, mengirim uh, karya, okay, dah untuk uh, diterbitkan dalam uh, media uh, dan blog uh, mereka, okay, dan uh, di negara India juga, okay, uh, kita lihat uh, macam saya sendirilah uh, slide seterusnya. Okey uh, jadi me mereka mengalu-alukan uh, yang uh, uh, ingin uh, uh, mendengar uh, yang apa tu uh, lantunan suara dalam bahasa kebangsaan uh. jadi uh, atas permintaan mereka okey memang setiap bulan uh, pada uh, akhir uh, uh, akhir bulan uh, selama dua hari okey selama sebab uh, semua bahasa dunia uh, semua bahasa dunia kita boleh mendengar ha? semasa deklamasi uh, puisi ini uh, secara dalam talian. Uh, jadi uh, termasuk uh, dalam uh, bahasa Melayu uh, dan uh, ini uh, ini ini semua dilakukan secara ikhlas dan gratislah. Okey, tiada apa-apa bayaran dan sebagainya. Uh, tetapi membantu untuk uh, untuk antara bangsaan sastra kebangsaan dengan lebih uh, cepat dan juga dengan lebih pantas. Okey, uh, sebab mereka ingin ya, mendengar ya, yang uh, uh, puisi uh, warga Malaysia uh, tak kiralah kaum ya sebab uh, mereka ingin uh, mengetahui ya uh, corak pemikiran uh, sebab puisi memaparkan uh, uh, Message dan pengajaran, ya. dan melalui puisi kita juga mendapat ilmu pengetahuan ya, tentang uh, negara tersebut, ya. dan uh, dan itu uh, menjadi macam uh, uh, suatu ke okay, uh, suatu uh, pengetahuan tambahan bagi mereka. Sebab tu uh, kita boleh mendengar uh, warga dunia uh, yang apa yang uh, uh, melontarkan ya eh, yang baik-baik eh, puisi ya eh. puisi menjadi pilihan bukan okey uh, uh, cerpen sebab hanya puisi yang boleh dideklamasikan okey okey seterusnya Okey, uh, jadi uh, semasa yang uh, negara dilanda pandemik pun, okey, uh, uh, sastra kebangsaan kita masih berterusan, okey, di persada antarabangsa, okey, sebab semua uh, dilaksanakan secara maya dalam talian. Uh, dan uh, mereka telah mencipta rekod dunia lah saya boleh katakan dan kita boleh megah sebab rasa megah sebab uh, puisi Melayu juga tersenarai di situ okey uh, contohnya okey yang uh, dengan izin Amrawatik po uh, Poetic Prism uh, uh boleh dikatakan sebagai uh, deklamasi uh, puisi secara dalam talian yang paling besar sekali ya, okay, uh, yang uh, dideklamasikan dalam 42 bahasa termasuk bahasa Melayu, uh, okay, uh, memang saya membawa dalam bahasa Melayu dan uh, yang uh, 32 negara terlibat, uh, okay, dan seramai 162 penyair yang terlibat, okay, dan uh, yeah, 162 orang penyair uh, yang mendeklamasikan 162 We okay. see, Selama dua hari ya uh, dari pagi sampai sebelas malam berlangsung acara itu. Uh, memang suatu pencapaian paling hebat dan kita sebagai warga Malaysia boleh berasa bangga uh, sebab uh, puisi kita juga didengar oleh warga dunia dan selepas sekali mendengar dalam uh, bahasa Melayu. Uh, dengan uh, tiga tempat ayatlah uh, diberikan terjemahan uh, tentang uh, puisi yang dideklamasikan berikut terus ingin mendengar dalam bahasa Melayu uh, tidak lagi dalam bahasa lain. Okey, um, seterusnya dan uh, puisi Melayu juga uh, berkumandang di Okey Nikaragua Amerika Amerika Tengah Okey uh, di mana um, uh, di negara Nikaragua makluman ini saya sampaikan supaya semua boleh mengambil manfaat. Okey, bukan saja penulis kaum India tetapi semua penyair yang bergelar warga Malaysia keluarga Malaysia. Jadi sesiapa pun boleh menyumbang untuk majalah khas yang diterbitkan di Nikaragua, tapi dengan satu permintaan, puisi itu boleh dihantar dalam bahasa Melayu, tapi terjemahan mesti dikirim dalam bahasa Sepanyol. Okey, itu itu syarat sebab apa? Sebab apabila kita mengirim dalam bahasa Melayu, tiada terjemahan dalam bahasa Sepanyol sebab bahasa Sepanyol digunakan secara meluas di Nicaragua maka mereka tak tidak dapat menghayati ya pemikiran dalam puisi yang dikarang oleh keluarga Malaysia. Jadi itu saja permintaan dan saya pernah menghantar dua tiga puisi dan memang tersiar uh, secara dalam talian dan uh, yang festival antarabangsa pun mereka membuka talian untuk deklamasi puisi dalam bahasa Melayu dengan uh, sari kata dalam bahasa Sepanyol dan puisi-puisi saya biasanya diterjemahkan oleh sahabat saya uh, penyair uh, uh, penyelidik uh, dan pengkaji uh, Syahil uh, Dr Syahila Mansur dari Fakulti uh, Bahasa Moden Komunikasi yang juga merupakan uh, uh, penerjemah okey dan juga uh, tenaga pengajar yang kuliah dalam bahasa Sepanyol. Okey, uh, seterusnya Okey dan ini yang pencapaian kita yang apa yang boleh dikatakan sebagai terkini ya. Okey sastra kebangsaan kita uh, pada 1 Oktober uh, 2022 okey di uh, Bengaluru India. Uh, jadi uh, simbolik uh, penerimaan uh, uh, sastra kebangsaan oleh kerajaan India. Okey uh, khususnya Gujarat Sahitya Academy, Saundarya Educational Trust, Motivational Strips uh, dan juga yang majalah Kikli, majalah yang terbesar di India yang berfokus pada sastra kanak-kanak Jadi mereka ingin bekerjasama dengan kita yang warga Malaysia dalam bidang puisi ya Pada peringkat awal dan cerpen ataupun cerita kanak-kanak Slide seterusnya Okey, uh, jadi pada hari itu okey dua buku telah dilancarkan uh, di apa di Saudara Educational Trust sebagai simbolik okey kerjasama antara kerajaan India dengan kerajaan Malaysia okey uh, yang memang di bawah uh, Gujarat eh uh, Academy ya. Uh, dan uh, buku eh uh, encyclopedia uh, oleh yang uh, Prof Emeritus Asma Haji Omar okey Asma Haji Omar uh, tentang uh, uh, bahasa dan uh, Uh, bahasa dan linguistik, okay, uh, dan juga uh, tikar peradaban lah, yang tadi uh, itu turut dilancarkan lah. uh, sebagai apa tu sebagai uh, uh, sebagai apa, simbolik akan uh, kerjasama yang uh, lebih erat dalam sastra kebangsaan, okey. Dan uh, uh, apa yang menarik di negara India ni, uh, di negara India, di setiap uh, negeri itu mereka ada uh, mereka ada macam-macam daerah bahasa yang uh, yang wilayah selatan, wilayah utara, okey, yang apa tu uh, Uh, tengah dan sebagainya di sana di negara India mereka ada uh, di Gujarat, Gujarat Sahitya Academy, di Odisha, Odisha Sahitya Academy. Okey. Uh, kalau di Bengaluru, Bengaluru Sahitya Academy. Jadi banyak tapi semua di bawah kerajaan. Okey, di bawah kerajaan dan mereka juga uh, macam yang uh, sahabat saya yang berada di hujung tu okey uh, dari apa uh, Orissa, okey. Uh, Sahitya Academy. Okey, uh, beliau uh, menzahirkan hasrat untuk uh, kita uh, mengumpulkan uh, apa tu uh, kebangsaan uh, pada peringkat permulaan tu kita uh, mereka ingin mulakan uh, uh, dalam bentuk uh, puisi uh, untuk diterjemahkan dalam bahasa bahasa Odia. Bahasa Odia ni okey memang digunakan secara meluas di uh, uh, Odisha nama uh, nama sebelum ni Orisha. okey ya dan semua ditanggung oleh mereka secara ni percuma okey uh, yang diharapkan adalah okey sumbangan pemikiran kita okey pada peringkat awal dalam bentuk cerpen uh, kanak-kanak sastra rakyat cerita rakyat dan juga puisi ya sebab uh, puisi okey cepat dah uh, selepas edisi pertama edisi kedua dan sebagainya boleh cepat dah uh, diusahakan uh, cerpen mungkin dah uh, uh, Selepas ni ya, okay. Uh, selepas dah ya, yang buku-buku uh, puisi ni, okay. Uh, seterusnya slide seterusnya. Uh, bukan se uh, sebelum tu ada satu lagi slide. <coughs> Uh, motivasi aja ah, yeah, okey uh, sebab kita telah menjadi rakan uh, rakan uh, kita telah menjalin kerjasama dengan forum gergasi dunia okey uh, Dewan bahasa dan pustaka telah menjalin kerjasama dengan uh, motivational strips forum gergasi dunia uh, yang uh, berpengkalan di Oman Uh, dan uh, memang sudah menandatangani ya kerjasama dalam persuratan kebangsaan uh, dan uh, motivational strips memang ada uh, yang Gujarat Sahitya Academy yang apa tu yang Odisha yang Sahitya Academy yang Bengaluru Sahitya Academy Chennai Sahitya Academy semua ni adalah uh, rakan kerjasama uh, motivational strips di negara India dan juga uh, motivational strips ini uh, memang Uh, ada 100 69 negara termasuk yang terkini yang saya dengar 173 termasuk yang portal-portal maya dan blok-blok antarabangsa uh, telah menjalin kerjasama jadi uh, apa yang ingin saya uh, mencadangkan Uh, melal sebab kita ada ni uh, 168 169 negara okey jadi uh, kerjasama uh, dalam motivational strips ni tidak menuntut uh, sebarang sen ha? tak ada sebarang bayaran semua secara gratis okey kita berkongsi ya uh, sastra kita dengan uh, dunia luar dan mereka berkongsi ya uh, sastra mereka dengan kita okey dan uh, penerbitan okey siaran semua percuma okey uh, mungkin uh, penerbitan dalam bentuk digital ataupun penerbitan dalam bentuk uh, manual okey boleh diusahakan ya jadi uh, yang projek sulung yang telah uh, uh, dilaksanakan antara dia bahasa dengan uh, pustaka motivational strips, uh, uh, ialah saya berah mencipta dan mendeklamasikan puisi yang telah melabuhkan tirainya pada 1 Oktober 2022 yang baru sebab ramai juga yang berusaha untuk menghubungi penterjemah dan menterjemahkan puisi uh, tentang uh, Malaysia dalam bahasa Melayu uh, uh, jadi uh, dan ini yang saya telah ni ya uh, ceritakan tadi ya uh, yang uh, saudara Educational Trust Gujarat Society Academy Odisha Society Academy dan semua Society Academy di setiap negeri di negara India dan majalah uh, Kikli majalah terkenal di apa negara India yang ada cawangan di semua tempat ah uh, okey saya boleh katakan di seluruh dunia uh, mereka telah menzahirkan hasrat kita untuk bekerjasama dengan Dewan Bahasa dan pustaka dalam menerbitkan antologi puisi uh, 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 dalam pertukaran budaya uh, menerbitkan koleksi cerita kanak-kanak sastra raya dan semuanya ditanggung oleh mereka secara uh, penerbitan ditanggung oleh mereka secara gratis eh uh. uh, penerbitan mungkin dalam bentuk manual dan digitallah uh. jadi um, apa yang uh, ingin saya nyatakan di sini uh, batu asas yang telah diletakkan oleh apa tu yang uh, Naga Lingga Uh, pada dekad 1930-an okey sampai hari ini okey telah, uh, uh, okay, telah merentas benua okey telah merentas benua mula-mula okey bermula dengan uh, uh, cerpen terjemahan okey lepas tu uh, cerpen uh, yang ditulis uh, secara asli dalam bahasa Melayu selepas tu penerbitan uh, puisi okey uh, dan juga penulisan deskriptif dalam kalangan uh, yang um, penulis kaum India dan uh, kini okey kita telah okey uh, kita telah uh, tembus uh, pasaran dunia uh, jadi uh, permintaan okey dan juga uh, uh, apa tawaran uh, yang uh, apa yang uh, Uh, ditawarkan oleh pihak dunia kita wajar sambut dah. Ya. Okey dan uh, di sini sebelum saya uh, mengakhiri uh, ni ya yang uh, uh saya, saya tak katakan kuliah kan. Ini lebih kepada perkongsian maklumat. Okey, uh, saya ada beberapa saranan dan cadangan eh, uh, cadangan untuk kita lebih memantapkan lagi ya, yang, uh, yang sastra kebangsaan kita. Uh, Okey, uh, demi manfaat keluarga Malaysia. Okey, yang pertama uh, ini melalui uh, pemerhatian saya. Uh, di luar negara sebab banyak berinteraksi dengan media antarabangsa dan sebagainya uh, dan uh, kita okey uh, wajar uh, mencontohi ya uh, media antarabangsa yang mewah okey saya boleh gunakan uh, perkataan mewah dalam mempromosi ya uh, kegiatan dan aktiviti sastra. okey uh, sebagai contoh uh, yang apa tu yang uh, uh, yang baru-baru ni yang 1 Oktober uh, 2022 iaitu ya penyampaian anugerah oleh apa kerajaan India okey uh, sempena ulang tahun uh, kemerdekaan India ke-75 oleh Motivation Strips Gujarat Sahitya Academy dan okey uh, rakan kerjasama memang hari-hari saya rasa satu hari dalam 10 akhbar tersiar okey sampai saya nak berkongsi dalam Facebook saya pun saya kena berfikir uh, dua tiga kali sebab isu yang sama jadi apa yang penting ni uh, sebab uh, promosi ni memang penting. Okey, promosi dan juga macam me mewar-warkan ya? Hampir saban hari ya saya rasa sudah tembus 80 akbar saya rasa dan belum berakhir lagi ya. Belum uh, bertemu nokta lagi hari-hari ya. Cuma saya yang kadang-kadang tidak memaparkan dalam Facebook saya sebab terlalu banyak. Ya. Jadi uh, semua negara, mengapa berpeluang merebut dah yang apa tu yang uh, uh, giliran lah, okey nak paparkan, uh, okey dalam semua bahasa uh, tentang uh, sesuatu acara yang berlangsung. Uh, jadi uh, ini sebenarnya sangat penting, uh, sebab promosi dan apresiasi sangat penting dalam dunia sastra. Sebab ini yang akan membakar semangat kita untuk terus, okey melonjakkan, uh, yang uh, kegemilangan sastra kebangsaan kita. Uh, yang pertama yang tu, yang kedua itu uh, adalah diharapkan uh, apabila dikemaskini direktori penulis Malaysia uh, dimasukkan juga sumbangan uh, penulis kaum India okey uh, penulis keturunan Tionghoa dan semua okey uh, yang menyumbang dalam sastra kebangsaan sebab ini akan menjadi uh, dokumentasi abadi ya dan apabila uh, pada suatu hari nanti ya apabila pihak antarabangsa minta uh, untuk uh, apa uh, diterjemahkan ya uh, yang karya-karya uh, kita untuk pasaran uh, antarabangsa maka senang untuk kita merujuk apabila kita sudah ada uh, directory uh, keluarga Malaysia lah. okey uh, dan uh, kita uh... Uh, penulis kaum India mereka telah okey uh, melahirkan cerpen okey uh, mencipta puisi okey uh, dalam bidang deskriptif pun okey uh, sudah ada wajah-wajah baru tapi uh, dua genre ni belum diteroka lagi okey yang pertama adalah ni genre drama okey genre drama masih huh, uh, kosong okey tiada uh, sebarang percubaan uh, dan juga puisi kanak-kanak dan juga puisi remaja okey uh, Uh, tidak uh, tidak di uh, saya rasa uh, ya yeah, saya saya belum ada uh, koleksi puisi uh, kanak-kanak. Okey, koleksi puisi kanak-kanak uh, uh, oleh penulis kaum India. Okey. Uh, drama memang dah belum ada lagi ya. Uh, dan sastra perbandingan. Okey, kurang. Okey, uh, mungkin dalam bidang deskriptif ada. Tetapi uh, sastra Uh, yang uh, lebih kepada kajian eh, perbandingan antara mm, uh, penulisan uh, cerpen sebagai contoh, eh, okay, perbandingan uh, penulisan cerpen uh, penulis kaum India, okay, tak kira sesiapa lah Devi, okay, uh, dan juga okay uh, penulis uh, dari uh, Bangladesh contohnya. Okay. Perbandingan okay. Uh, tema yang sama tetapi uh, dua budaya berbeza dan dua negara berbeza. Uh, yang ini belum ada. Tetapi yang ini sangat dialu-alukan uh, dalam uh, kajian sastra kebangsaan. Kritikan sastra juga uh, memang uh, kurang. Uh, kurang uh, diberikan kata uh, uh, pun. Okey, ada tapi tidak banyak. Okey. Uh, jadi uh, slide seterusnya saya rasa mungkin yang okey, uh, jadi uh, uh, adalah menjadi harapan ah uh, harapan uh... Pengkaji, okay, bahawa kita sama-sama uh, berganding bahu, bekerjasama uh, dan menzahirkan uh, hasrat dan visi yang amat uh, berhormat uh, Perdana Menteri Malaysia dengan bersikap sehati sejiwa, tekal dan kekal dalam semua kedudukan dan keadaan dalam uh, melonjakkan kegemilangan sastra kebangsaan kita Semoga okey sastra kebangsaan kita bergerak seiring seiring okey bermakna okey perkembangan di dalam negara dan juga perkembangan di luar negara sebab uh, apabila ada keseimbangan uh, dalam dan luar negara baru okey untuk uh, uh, mencapai puncak kegemilangan itu lebih mudah dan kekal selama-lamanya sebab kalau ada uh, hanya yang apa tu yang uh, Uh, lonjakan, uh, okay, uh, penerbitan, uh, penulisan dalam negara saja, tapi kalau di luar negara kosong uh, maka okay uh, ruang dan peluang untuk uh, membawa yang sastra kebangsaan kita ke serata dunia tu memang uh, uh, akan menjadi hambatan. Jadi untuk mengelakkan itu, uh, marilah kita bersama-sama uh, uh, membantu. Uh, uh, dan merealisasikan visi ya Perdana Menteri kita dalam uh, terus uh, melahirkan karya-karya yang uh, bertaraf dunia dengan pemikiran yang baru dan juga yang eksperimental dan juga uh, yang ada uh, nafas baharu uh, uh, sebab uh, rakaman okey uh, pemikiran kita akan menjadi dokumentasi abadi okey bukan sahaja di Malaysia tapi juga di pentas antarabangsa apabila diterjemahkan sekian terima kasih terima kasih kepada Dr Raja Rajeshwari uh, satu kupasan yang sangat uh, menarik Uh, bila beliau bercerita tentang uh, kedudukan penulis kaum India dalam sastra kebangsaan, peranan serta sumbangan yang dibawakan oleh penulis-penulis uh, tadi. Dalam masa yang sama, kita juga harus banyak berterima kasih kepada uh, Dr Rajarajeswari kerana berkongsi pengalaman beliau yang uh, sangat besar ya uh, dalam usaha giat uh, activity. Uh, mengantarbangsakan sastra kebangsaan ke mata uh, persada sastra dunia. Uh, dalam kuliah yang disampaikan oleh uh, Dr. Raja Rajeswari itu, uh, ada beberapa soalan yang uh, sampai kepada saya dan saya harap uh, Dr. boleh berkongsi pandangan uh, dan jawapan uh, terhadap soalan-soalan ini. ya. Okay. Uh, soalan yang pertama, Uh, daripada isu-isu uh, yang dibawakan oleh penulis-penulis uh, kaum India di di tanah air ini uh, sejak dari zaman uh, sebelum merdeka uh, kita melihat isu ekonomi, politik dan sosial diperbincangkan dalam karya-karya tersebut uh, bagaimana tentang uh, budaya kaum India di Malaysia sendiri yang diangkat oleh penulis-penulis uh, berkenaan boleh boleh di diceritakan sedikit tentang uh, budaya sebagai identiti uh, para pengkarya tersebut. Okey, uh, terima kasih. Okey, satu pertanyaan yang baik. Okey, uh, jadi uh, penulis tidak boleh dipisahkan eh, daripada uh, bahasa budaya dan juga latar belakang Uh, jadi uh, apabila okay, kita meneliti ya yang karya-karya uh, yang dihasilkan oleh penulis kaum India uh, yang menetap di uh, Malaysia maupun yang telah uh, uh, berada di di luar negara atas uh, tugas uh, hakiki dan tugas rasmi ya tapi masih bergelar warga Malaysia uh, banyak yang kita temukan uh, uh, adat dan budaya dipaparkan. Ya. Saya boleh berikan ya, beberapa contoh uh, macam uh, Anuradha, uh, Anuradha uh, Chelleya, Okey, uh, penulis uh, yang mula berkarya saya rasa 5 6 tahun dah eh, lalu okey karya-karya uh, beliau memang memaparkan budaya okey macam uh, pada dekad uh, 80-an 90-an memang kita dah tak sedia maklumlah eh, yang Utai Shankar so, memang eh, uh, memaparkan budaya masyarakat India eh. ini yang uh, penulis baharu yang saya maksudkan karya-karya eh. beliau tu memang uh, berjudul seperti uh, pesta cahaya okey di Pawali okey Pongal okey Pongal yang disambut pada 14 uh, Januari ya eh, atau 15 Januari tahun, Okey, uh, secawan beras, okey. Uh, memang uh, memaparkan tentang budaya masyarakat uh, ni ya yang India. Okey sebab uh, pada pandangan mereka okey uh, uh, wajib untuk yang uh, yang keluarga Malaysia memahami budaya masyarakat India dan Tanushya uh, Syamuka Nadim juga dalam proses uh, untuk uh, ni ya uh, menerbitkan uh, yang fragment uh, uh, fragment novel lah uh, yang Savitri ya. Uh, okey itu memang uh, cerita yang yang sangat popular, lah, okay uh, boleh dikatakan cerita sejarah, okay uh, dalam uh, sejarah uh, kaum India memang uh, ramai. Sebab itu adalah dekat dengan diri mereka. Okay, dan saya apa? saya sendiri pernah menulis uh, uh, pada tahun uh, 2000 um, kalau tidak silap 2000 dua atau tiga cerpen uh, yang memaparkan masalah uh, wanita yang berkahwin uh, dengan uh, kaum India tetapi uh, uh, berhijrah ke uh, luar negara okey uh, bermakna um, walaupun uh, agama sama uh, bangsa sama keturunan sama tapi apabila uh, berhijrah ke luar negara eh uh, maka budaya di sana agak berbeza. Jadi uh, agak sukar untuk mengadaptasi diri ya dengan budaya di sana. Uh, walaupun okey uh, macam saya apabila saya pergi ke India pun saya rasa sukar untuk mengadaptasikan diri dengan uh, beberapa uh, amalan mereka di sana. Okey, jadi uh, sebab satu contoh yang uh, mudah okey sebab di uh, Malaysia ni uh, walaupun kita sudah berkahwin uh, kita masih mengekalkan nama uh, nama ayah okey raja raja suri sitaraman sitaraman ni uh, ni uh, nama uh, ni ayah saya tapi di luar negara khususnya India apabila kita dah berkahwin uh, maka kita menggugurkan nama, nama nama ayah dan menggantikan dengan uh, nama suami jadi apabila saya berada untuk kali pertama di negara India untuk membentangkan kertas Kerja, mereka menganggap Sitaraman itu suami saya. Okey, jadi itu adalah satu contoh yang paling dekat lah. Jadi banyak lagi ya yang berbeza. Jadi adalah ni baiklah apa usaha yang dilakukan oleh penulis kami dia memaparkan budaya di Malaysia untuk ni untuk ni pengetahuan keluarga Malaysia. Okay. Uh, saya fikir itu satu penjelasan yang uh, sangat jelas dan menarik kerana apabila penulis kaum India di Malaysia Mengangkat identiti mereka sendiri sebagai uh, anak jati Malaysia Kita dapat melihat uh, sedikit perbezaan ataupun persamaan yang membentuk kepribadian mereka sebagai anak Malaysia sendiri Saya fikir itu jawapan yang sangat uh, bernas dan uh, kita dapat uh, melihat uh, begitu banyak contoh-contoh yang dibawakan oleh Dr Raja Rajeswari. Uh, bila kita bercakap tentang penulis-penulis uh, baru, generasi baru, ya, uh, apa pandangan doktor tentang penulis-penulis uh, uh, generasi baru, baru kaum India? Uh, bagaimana mereka menanggapi isu-isu uh, dunia moden yang sekarang uh, sudah hyper moden, ya? dengan teknologi yang sangat canggih dan sudah 22 tahun kita sudah masuk ke abad baru jadi bagaimana dengan isu-isu dunia moden hipermoden yang dibawa dalam karya-karya mereka okey uh, baik okey uh, satu soalan yang baik uh, sebab uh, pada peringkat awal uh, yang saya dah jelaskan tadi okey uh, corak pemikiran tu lebih kepada yang konvensional lah, sebab uh, itu adalah pengaruh daripada uh, penulis yang berkarya dalam kedua-dua bahasa okey dalam bahasa Tamil dan juga bahasa uh, Melayu sebab kita juga ada penulis yang berkarya dalam kedua-dua bahasa dalam Mahindra, seperti M Mahindra dan sebagainya penulis uh, kaum India yang berkarya dalam bahasa Tamil dan juga dalam bahasa Melayu Uh, jadi uh, pengaruh di situ uh, Memang terbawa-bawa dalam uh, Ni dalam jagat pencerpenan uh, uh, Sastra kebangsaan di sini Tetapi dengan uh, Dengan perubahan masa Dengan transformasi pemikiran Saya nampak kini uh, Mahendran juga Cerpen terkini beliau tu uh, Agak berbeza berbeza uh, uh, Maksudnya uh, Lebih rancak lah. Lebih uh, rancak dan Dan uh, judul cerpen ni judul cerpen uh, beliau uh, uh, lintah okey kita tahu lah uh, daripada judul tu pun uh, lintah bermakna pantas kan cepat kan uh, jadi dia punya plot pun uh, memang sangat uh, rancak okey dan uh, memanglah uh, bercorak eksperimental dan itu satu pembaharuan dah uh. dan uh, Sharmin uh, Sivaraman pun dah uh, okey uh, karya beliau juga saya boleh lihat memang sebab generasi muda okey jadi terpengaruh dengan apa tu yang media elektronik dan sebagainya jadi semua tu mereka membawa masuk dalam cerpen-cerpen yang Nawin pun sama cerpen-cerpen beliau sangat terkenal juga bukan saja di Malaysia tapi juga di luar negara sebab Nawin berkarya dalam bahasa Tamil juga ya a kedudukan doktor sebagai seorang penterjemah juga ya Uh, apa pandangan doktor tentang karya-karya uh, asli dalam bahasa Tamil yang diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu kita uh, saya pernah baca Gitanjali ya oleh Tago mm. yang diterjemah oleh mm. Pak Latif Mohidin jadi mm. kegiatan kegiatan terjemahan itu sekarang bagaimana karya-karya berbahasa Tamil ke bahasa Melayu mm. Karya uh, bahasa Tamil ke bahasa Melayu Sekarang saya nampak uh, Memang semua dah fokus pada penulisan uh, Dalam bahasa Melayu okay, Dalam kalangan penulis uh, yang uh, berkarya okay, Yang sebelum ni kalau dua bahasa sekarang satu bahasa Bahasa Melayu uh, Tapi karya-karya uh, koleksi uh, Terjemahan tu uh, karya penulis Malaysia peringkat antarabangsa ada diterjemahkan. Okey, bukan di Malaysia tapi dalam bahasa Inggeris. Okey, ada diterjemahkan. Contoh karya Udai Shankar pun ada diterjemahkan. Okey, Dalam karya saya sendiri pernah diterjemahkan dalam pelbagai bahasa dunia. Uh, saya fikir kita sudah melangkaui masa yang ditetapkan <laughs> oleh pihak urus setia. Jadi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih ya, berbanyak banyak terima kasih kepada Dr Raja Rajiswari kerana telah memberikan kita banyak maklumat yang berguna yang dapat dikongsi demi untuk kita memahami tentang penulis-penulis kaum India dan juga karya-karya yang dibawakan oleh mereka. Dan saya sangat berasa gembira kerana karya-karya uh, yang dihasilkan dalam bahasa kebangsaan uh, oleh penulis-penulis uh, dari kaum-kaum yang pelbagai di di Malaysia ini ya sebuah negara majmuk dapat memberikan kita uh, banyak perkara-perkara baru yang boleh kita fahami supaya kita dapat hidup lebih harmoni dan uh, dalam keadaan yang sihat sejahtera uh, sama ada dari dari segi fikiran, uh, perasaan kerohanian dan juga yang paling penting Kehidupan bersosial sebagai ahli masyarakat uh, majmuk ya. Jadi kita sudah tiba di akhir rancangan. Uh, terima kasih sekali lagi kepada pengkuliah kita Dr Raja Raji Swari uh, dengan maklumat-maklumat uh, yang sangat menarik dan saya belajar banyak ya dalam kuliah kali ini juga terima kasih juga kepada pelayar-pelayar FB yang mengikuti siaran kita pada pagi ini sebarang soalan lanjut ataupun pertanyaan-pertanyaan yang seterusnya yang ingin dikongsi ataupun ditanyakan kepada Dr. Raja Rajeshwari uh, boleh terus uh, berhubung dengan beliau di Facebook beliau ya kalau kalau Dr. Rajeswari boleh lapangkan uh, sedikit masa untuk rakan-rakan uh, kita yang mahu uh, mendapat lebih banyak uh, pandangan dan uh, maklumat tentang uh, penulis uh, kaum uh, India dalam sastra kebangsaan di tanah air kita. Uh, sebelum berakhir, saya sudahi uh, program ini dengan uh, dua pantun. Pilih-pilih uh, tempat mandi, pertama teluk kedua pantai. Pilih-pilih tempat menjadi, pertama elok, kedua pandai. Banyak kelok kepenarik, kelok tumbuh pohon kuih ini yang elok bawalah balik yang buruk tinggal di sini. Semoga kita bertemu lagi dalam rancangan uh, kupas seterusnya bilangan 20 bagi tahun 2022 uh, uh, dalam minggu-minggu uh, seterusnya uh, kepada pelayar-pelayar dan mereka yang berkenaan sila jaga diri, uh, jaga kesihatan dan salam hormat dan terima kasih kembali kepada Dr. Raja Rajiswari untuk uh, apa berkongsi maklumat kali ini terima kasih saya kembalikan kasih. kepada ur urus setia terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih